Assalamualaikum, hai, selamat bertemu kembali bersama saya Amir dari channel Sarang Lobster, sebuah channel perkongsian berkaitan dengan ternakan udang kera air tawar di rumah dan juga perkongsian berkaitan dengan projek-projek DIY untuk tangki ternak berskala kecil. Okay, hari ni saya just nak share ataupun saya nak berkongsi bagaimana cara untuk pasang ataupun untuk set up water pump di luar kolam. Okay, dan hari ni saya ada satu water pump. Okay, yang ni model PD5200 dari jenama Periha. Okay, yang ni dia bersifat amphibious, maknanya kita boleh pasang di dalam ataupun di luar kolam. Okay, kalau tengok kat sini, dia punya serviceable range dia boleh pasang di bahagian dalam kolam sebagai submersible pump dan juga boleh dipasang di luar kolam. Okey, dan cuma persoalannya di sini, adakah model PD5200 ni yang hanya berkekuatan input sebanyak 25 watt mampu untuk tarik air ataupun mampu untuk bekerja di luar daripada kolam. Okey, jom. Sebelum tu saya akan unboxing dulu. Kita tengok apa fitting yang dibekalkan dan kita akan test ataupun uji cuba di dalam kolam. Okey, jom. Output adalah 2100 liter per hour dengan input 25 watt. Okey, dan untuk jenama Periha ni ada 2, 4, ada 5 model. So ada daripada 1400 liter per hour sehingga yang besar kat sini adalah 4700 liter per hour. Boleh diguna pakai untuk marine dan juga fresh water. So dia sesuai lah untuk nak guna kita punya, kalau kita set up aquarium ataupun untuk yang marine life, so kita boleh guna pump ni. Dan kalau kita ternak ikan ataupun udang kera air tawar pun boleh guna pump ni. Dan yang penting dekat sini, ini adalah energy saving, high efficiency dan juga super meeting. Dan apa yang menarik minat saya untuk saya cuba yang dari jenama Periha ni, kalau tengok dekat sini adalah cover untuk bahagian suction. Okey, so bahagian suction ni dia punya ruang untuk menyedut tu adalah 360 degree. So tengok kat sini kita ada bahagian hadapan atas, bahagian bawah dan kiri kanan juga ada. So dia punya ruang menyedut tu menyeluruh. Jadi dekat sini kita tengok, kita harapkan yang lebih banyaklah solid ataupun kotoran yang akan disedut melalui pump ni. Dan kalau kita nak gunakan dekat bahagian outside pool ataupun dekat luar kolam ternak, jadinya kita perlu buka bahagian housing ni, bahagian housing cover ni. Okey, ini bahagian housing cover. Jadi ini adalah inlet untuk pump dan ini adalah outlet untuk pump. So dia boleh fit lah. Okay, so kita akan sambung. Okay, untuk cubaan pertama ni saya akan gunakan satu elbow dan juga satu inlet pipe. Ini yang saiz 20 mm. So kita akan cuba sama ada
kekuatan pam 25 watt input ni dapat untuk tarik air supaya masuk melalui pam dan keluar melalui outlet. Jadi saya dah onkan pam, tapi kalau tengok dekat sini memang air tak dapat disedut. Ini kerana mungkin pam ni yang menggunakan kuasa watt yang kecil, dan juga mungkin blade yang ada dekat dalam tu tak terlalu besar. Jadi keupayaan untuk menyedut air ke dalam pipe dan juga dibawa keluar melalui kita punya outlet ni memang tak dapat. So saya akan gunakan solution dengan saya cuba untuk letakkan jumper, dan kita akan letak pada luar kolam. Sama ada ia berjaya ataupun tak, jom kita try. Kita akan gunakan end cap untuk bila kita dah masukkan air, so kita akan tutup dengan end cap supaya tak ada tekanan udara dalam ni, dan kita harapkan yang air itu akan dapat disedut dalam pam. Jom kita cuba. Okay, terima kasih kepada yang menonton, dan semoga sedikit konsen ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Dan jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share, dan sehingga kita berjumpa lagi di next video, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum, bye.